Tetapi ayo tak ada ha, ayo. Tetapi ha, air tak ada. Jadi Haji Memas nak dekat ada tadi. Ah, tunggu cepat. Haji Memas cerita. Haji Ali Bukit tu lah. Air tak ada jauh Bukit. Haji Memas. Haji Memas. Haji Memas. Oh, susah tu. Jauh-jauh lebih sangat. Haji Memas. Haji Memas. Namaste, balik. Namaste. Haji Memas. Haji Memas. Sonok, sonok. Tadi kau gelakkan aku sangat. Kau jemput lah. Kau rasa asing ni. Kau sebut tanya. Cepat. Cepatlah. Haji Memastek. Haji lah bagus. Sebut, bagus. Sekali lagi. Sekali lagi. Bagus. Kita kena minta ulas sekali. Haji Memastek. Yes. Haji Memastek. Haji Memastek. Haji Memastek. Okey, lupa Haji Memastek, kita sebut nama kita. Contohnya kalau nama kita ialah Cibi Marikopta. Sebut Haji Memastek, Cibi Marikopta. Kalau kita mengajar bahasa asing ni memang kena guna mikrofon. Ya. Yeah. Supaya lebih jelas. Dengar bunyi dia. Boleh dengar bunyi. Des. Okey, dia ada des. Tapi des di sini, saya ngamuk ya. Des. No, Haji Memastek. Nice to meet you. Ha. Tak apa dah, buku dah apa. Kita ngajar perbualan tak perlu nak macam tu. Ha. So Marukodes. Dan Jepun ni tulis dia punya katang dia adalah suku kata. Bahasa yang bersuku kata. Oh, namanya contohnya ialah Amira sana. Amira. Oh, namanya ialah Aini pun tak ada masalah. Tapi kalau namanya ialah Ainol, jadi Ainoru. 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 Dan bagi orang Jepun, bunyi R dengan L tak ada perbezaan. Jadi kalau bunyinya ialah L ataupun R, dia akan jadi bunyi A. Rory. Rory. Lepas tu bunyi SI. Kalau saya jumpa SI tak ada. Dia ialah SHI. Kalau nasi akan jadi nasi. Nasi remak. Nasi remak. Dia tak sebut nasi remak. Remak. Dia sebut nasi lemakku tak ada. Nasi remak. Remak. Dia K dia pula macam mana? Nasi remak atau nasi remak? Nasi remak saja. K dia bukannya K plosif eh? Dia tak sebut nasi remak tu tak ada. Oh, remakku. Dia mesti ujungnya mesti ada suku kata. Ujung dia mesti ada? Setiap itu mesti ada ujung. Contohnya namanya ialah Hamdan. Hamdan. Jadi Hamudan. Eng ni ada. Jadi Hamudan. Hamudan. Saya tak faham. Tiga. Mesti ada tiga kan? Mesti ada tiga. Dia ni mesti ada dengan satu. Dia mesti bersuku kata. Dia kalau vokal A, I, A, I, U, A, O ni okey. Ini is syllable. Yang lain ialah suku kata bunyi tu. Bunyi K ialah K, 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 O. So, remak. So, remak saja. Remak tu tak ada. So, dia ni nasi remak. Saya masih tak faham kenapa yang itu bukannya nasi remaku. Dan kerana dah ditetapkan oleh linguistik Jepun. Oh. Kan kita yang tetapkan.
Dia tak kan. Setiap sebutan